Hai, selamat datang ke YouTube channel saya. Nama saya Miss Yuki. Hari ini saya ingin berkongsi dengan anda Eco Shop Haul Part 2. Sekiranya anda ingin melihat Eco Shop Haul Part 1 saya, sila klik nama saya di bawah ini, Miss Yuki. Sekarang saya akan mulakan Eco Shop Haul saya. Benda pertama yang saya beli di Eco Shop ialah penyangkut pakaian. Penyangkut pakaian ini terdapat 10 batang. Penyangkut pakaian ini tidaklah terlalu tebal tetapi masih mampu untuk menyangkut pakaian harian kita. Terdapat juga penyangkut pakaian seperti ini yang lebih tebal tetapi kuantitinya hanya 6 batang sahaja. Oleh itu, saya membuat keputusan untuk membeli penyangkut pakaian ini yang mempunyai kuantiti yang lebih banyak iaitu 10 batang. Dengan hanya menggunakan RM2.10 saya dapat membeli 10 batang penyangkut pakaian. Saya rasa sangat berbaloi. Di kedai lain, saya rasa sukar untuk mendapat harga seperti ini yang begitu murah. Penyangkut pakaian ini diperbuat daripada material plastik. Terdapat juga warna biru untuk penyangkut pakaian ini. Seterusnya, benda yang kedua saya beli ialah penyangkut pakaian juga. Penyangkut ini jenama Kasa. Produk-produk daripada jenama Kasa agak berkualiti. Penyangkut pakaian ini mempunyai 2 batang. Dan setiap batang mampu untuk menggantung 3 helai pakaian. Penyangkut jenis ini amat sesuai untuk digantungkan di dalam almari kerana ruangan di dalam almari amatlah terhad. Jadi, sekiranya menggunakan penyangkut pakaian seperti ini, satu penyangkut dapat menggantung 3 helai. Ini dapat menjimatkan ruangan di dalam almari. Penyangkut pakaian ini diperbuat daripada plastik. Penyangkut pakaian yang jenis ini pula lebih sesuai untuk menggantung pakaian semasa penidaian untuk mengeringkan pakaian. Dalam video Eco Shop Haul Part 1, saya juga telah membeli penyangkut pakaian ini yang diperbuat daripada material besi. Penyangkut pakaian ini dapat menyangkut 5 helai pakaian. Penyangkut pakaian besi lebih bersesuaian untuk menggantung pakaian yang lebih berat agar penyangkut pakaian tidak mudah patah. Benda yang ketiga saya beli ialah penyepit baju. Penyepit baju ini juga berjenama Kasa. Saya memilih untuk membeli penyepit baju yang diperbuat daripada besi sebab tidak mudah rosak. Terdapat 12 penyepit besi di dalam kotak ini. Selain penyepit besi, di Eco Shop juga menjual penyepit yang diperbuat daripada plastik. Penyepit plastik mempunyai kuantiti yang lebih banyak. Tetapi saya memilih untuk membeli yang jenis besi. Panjang setiap penyepit besi ini ialah 5 cm sahaja. Tali ini merupakan benda yang keempat saya beli di Eco Shop. Tali ini berwarna hijau, tebal dan amat kukuh. Saya tidak tahu berapa panjang tali ini sebab tidak ditulis. Seterusnya, saya telah membeli tong pakaian ini. Tong ini agak besar dan sesuai untuk meletak pakaian-pakaian. Tong ini sangat berbaloi untuk dibeli kerana hanya dengan menggunakan RM2.10 saya dapat membeli tong yang sebesar ini. Ia mempunyai warna hijau sahaja. Saya rasa agak sukar untuk mendapat tong sebesar ini dengan harga RM2.10 di kedai lain. Benda yang ketujuh dan kelapan yang saya beli ialah ini. Ini ialah pemutar skru. Pemutar skru yang pertama saya beli ialah yang berkepala segi empat dan lurus sahaja.
pemutas kru yang ini pula. Pemutas kru yang kedua pula mempunyai kepala segi. Pemutas kru ini agak panjang dan berat. Ia amat sesuai untuk digunakan di dalam rumah. Terdapat juga pemutas kru yang lebih kecil di Eco Shop. Yang itu berharga RM10 untuk 2 batang. Manakala yang saya beli yang jenis besar ini ialah RM2.10 untuk setiap satu batang. Pemutas skru saya yang lama sudah hilang. Jadi saya membeli pemutas skru yang baru ini. Saya memerlukan pemutas skru untuk digunakan semasa skru di dalam almari menjadi longgar atau memasang almari yang baru. Tisu kotak jenama premium ini merupakan benda yang ke-8 saya beli di Eco Shop. Terdapat 2 kotak di dalam plastik ini. Setiap satu kotak tisu premium ini mempunyai 70 helai. Tisu seperti ini lebih sesuai untuk digunakan pada muka kerana lebih lembut. Kotak tisu ini juga sangat comel. Seterusnya saya membeli tisu Onwards. Tisu Onwards ini juga mempunyai 2 paket. Tisu Onwards ini juga mempunyai agak banyak helaian. Di bawah ini hanya menyatakan terdapat 100 gram sahaja. Tisu jenama Onwards ini juga agak popular. Jadi saya membeli 2 paket untuk dicuba. Selain itu, saya juga telah membeli tisu ini. Tisu ini berjenama Villa dan berwarna merah jambu. Saya tidak pernah mencuba tisu jenama ini sebelum ini. Oleh itu, saya telah membeli sepaket untuk cuba di rumah. Terdapat 4 paket di dalam plastik ini. Saya telah membuka tisu ini untuk digunakan di dalam dapur. Saiz tisu ini tidaklah terlalu besar dan kertasnya tidaklah terlalu tebal. Saya juga tidak tahu terdapat berapa helaian di dalam setiap paket kerana tidak dinyatakan. Setiap paket hanya setebal ini sahaja dan mempunyai 4 paket di dalam satu bungkusan. Akhir sekali saya telah membeli tisu tandas ini. Dalam satu bungkus mempunyai 6 tisu roll. Tisu jenama Eco Shop ini hanya berharga RM2.10 dan mempunyai 6 biji. Saya rasa amat berbaloi. Setiap satu biji tisu tandas ini tidaklah terlalu tebal. Tisu tandas ini mempunyai 2 lapisan sahaja. Sampai di sini sahaja untuk video pada kali ini. Terdapat lagi banyak benda-benda menarik yang saya beli di Eco Shop yang ingin saya kongsikan bersama anda dalam video yang seterusnya. Oleh itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya untuk mendapat notifikasi sekiranya saya mengeluarkan video-video baru. Jangan lupa untuk sharekan video ini kepada rakan-rakan anda juga. Bye.